Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada sahabat-sahabat, teman-teman ketuk-ketuk hati, pada hari ini saya akan berkongsi kepada anda tentang akhlak mulia, jembatan ke syurga. Anda berakhlak mulia? Ketuk-ketuk hati, tanya hati anda. Pada pandangan anda, adakah berakhlak mulia ini membawa keuntungan atau tidak? Ada orang berkata, kalau baik, sentiasa kena pijak. Adakah perkara itu membuatkan kita tidak mahu atau fobia untuk berakhlak mulia? Ketuk-ketuk hati, tanya hati anda. Akhlak mulia hakikatnya merupakan salah satu asas terpenting dalam ajaran Islam untuk membina pribadi dan memperbaiki masyarakat. Perkara tersebut dikatakan asas terpenting kerana keselamatan masyarakat, kekuatan, kemuliaan dan kewibawaan pribadi-pribadinya sangat bergantung kepada sejauh mana mereka berpegang dengan akhlak mulia tersebut. Sebaiknya masyarakat akan hancur dan rosak tak kalau mereka meninggalkan dan menjauhi akhlak yang terpuji. Setiap syariat dan agama memiliki perhatian yang serius terhadap gejala penyakit akhlak yang dapat menjadikan masyarakat terperosok. Tidak heranlah jika masing-masing memperingatkan umatnya akan bahaya akhlak yang buruk serta menyuruh agar mereka menjauhi. Islam mengajak manusia untuk membina fizikal dan jiwanya secara sempurna dan seimbang, tidak timpang pada salah satunya. Islam menyuruh agar mereka berpegang dengan akhlak mulia dan menyebarkannya, dan agar mereka meninggalkan serta menjauhi segala akhlak yang buruk. Ajaran akhlak yang mulia ini telah diperlihatkan oleh suri tauladan umat ini, yaitu Rasulullah SAW, yang telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya. Dan sesungguhnya engkau benar-benar berada di atas akhlak yang mulia. Surah Al-Qalam ayat 4. Sa'ad bin Hashim pernah bertanya kepada Aisyah radhiyallahu tentang akhlak Rasulullah. Maka Aisyah radhiyallahu anha menjawab, akhlak baginda ialah Al-Quran. Lalu Sa'ad berkata, sungguh saya ingin berdiri dan tidak lagi menanyakan sesuatu yang lain. Riwayat Muslim. Oleh sebab itu, Rasulullah SAW merupakan pribadi yang paling bagus akhlaknya, seperti yang disaksikan oleh Anas bin Malik, pembantu Rasulullah selama 10 tahun, ketika beliau berkata, Rasulullah SAW ialah orang yang paling bagus akhlaknya. Riwayat Muslim. Maka wajarlah Rasulullah SAW menjadi suri tauladan bagi kita dalam segala aspek kehidupan. Hal ini amat jelas seperti yang diberitakan oleh Allah dalam firman-Nya. Sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah itu suri tauladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharapkan pertemuan dengan Allah dan keselamatan di hari akhir, dan dia banyak menyebut Allah. Surah Al-Ahzab ayat 21. Rasulullah SAW sendiri telah memotivasikan umatnya yang beriman supaya berpegang teguh dengan akhlak yang bagus dan menjauhi akhlak yang buruk, seperti dalam sabda-sabda beliau berikut ini. Daripada Abu Darda bahawa Nabi SAW bersabda, yang bermaksud, tiada suatu perkara yang paling memberatkan timbangan kebaikan seorang mukmin pada hari kiamat selain daripada akhlak mulia, dan sesungguhnya Allah amat benci kepada orang yang buruk perbuatan dan ucapannya.
riwayat At-Tirmizi. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu bahwa Rasulullah SAW pernah ditanya tentang perkara yang paling banyak memasukkan manusia ke dalam syurga. Maka baginda menjawab, bertakwa kepada Allah dan berakhlak mulia. Sementara ketika ditanya tentang perkara yang paling banyak memasukkan manusia ke dalam neraka, baginda menjawab, mulut dan kemaluan. Riwayat At-Tirmizi. Dan Rasulullah SAW menjelaskan bahawa mukmin yang paling sempurna imannya ialah yang paling sempurna akhlaknya. Seperti yang baginda sabdakan, yang bermaksud, sesungguhnya mukmin yang paling sempurna imannya ialah yang paling bagus akhlaknya. Dan sebaik-baik kalian ialah yang paling baik terhadap isteri. Riwayat At-Tirmizi. Bahkan Rasulullah SAW telah menjadikan orang yang berakhlak mulia sebagai orang yang paling dekat duduk dengan Rasulullah, sebagaimana dalam sabdanya yang bermaksud, sesungguhnya orang yang paling aku cintai antara kalian dan paling dekat tempat duduknya denganku pada hari kiamat ialah orang paling bagus akhlaknya. Dan sesungguhnya orang yang paling aku benci dan paling jauh tempat duduknya daripadaku pada hari kiamat ialah sarsaru yang banyak berbicara, mutasyahikun yang berbicara sembarangan, lagi mencela manusia, dan mutafaqikun. Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, kami telah mengetahui sarsaru dan mutasyahikun, tetapi siapakah mustafahikun? Itu Rasulullah SAW menjawab, mutakabirun, orang yang sombong. Riwayat At-Tirmizi. Setelah membaca semua kalimah yang saya ceritakan ini, adakah anda masih tidak mau memupuk akhlak mulia dalam diri? Ketuk-ketuk hati, tanya hati anda. Akhlak mulia sumber kebahagiaan dunia dan akhirat. Jangan anda lepaskan. Pegang. Sekian daripada kami, ketuk-ketuk hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.